5 individu termasuk pegawai penguatkuasa agensi kerajaan direman di Mahkamah Khas Rema Seremban hari ini kerana disyaki terlibat dengan rasuah bagi meluluskan ujian memandu kelas kenderaan perdagangan GDL menerusi institusi memandu di sekitar Negeri Sembilan. 5 individu itu merupakan antara 6 orang yang ditahan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM semalam bagi membantu siasatan kes tersebut. Perintah reman terhadap 5 individu itu dikeluarkan oleh penolong kanan pendaftar Khairul Nisa Kasa selepas membenarkan permohonan reman oleh pihak SPRM bermula hari ini. 4 daripada mereka direman selama 5 hari, seorang direman 3 hari manakala seorang lagi dilepaskan dengan jaminan SPRM disebabkan faktor kesihatan. Menurut sumber, kesemua suspek berusia antara 35 hingga 65 tahun ditahan kira-kira pukul 5 hingga 6 petang di pejabat SPRM Negeri 9 di Seremban semalam.